Laga di bawah JKM ialah segitiga bersudut tegak, KLMN ialah garis lurus dan L ialah titik tengah bagi KM. KL 6CE maka LM juga 6CE. Okey, tan X, so sudut X ini berada di luar ya, tidak mempunyai segitiga. Okey, jadi kita tak dapat mencari nilai tan, so kita akan menggunakan sudut sepadan sebelahnya. Okey, segitiga tegak di sebelah. Panjang JM itu menggunakan teorem Pythagoras. Okay, JM kuasa 2 sama dengan JK kuasa 2 tambah KM kuasa 2. JM kuasa 2 adalah hipotenus, 5 kuasa 2 tambah 12 kuasa 2. So kita akan dapat, okay, 169. Kita nak JM ya, bukan JM kuasa 2. So JM sahaja kuasa 2 kita pindahkan ke sebelah menjadi puncak kuasa 2. So puncak kuasa 2 bagi 169 ialah 13. So panjang JM ialah 13 cm. Kita gunakan sudut ya, sudut sepadan di sebelah, di sebelah segitiga yang bersudut tegak. Untuk tan tangent X, so kena ingat lagi tingkatan 3, toa. Okey, untuk tangent kita akan ingat toa. Okey, tangent theta sama dengan opposite bahagi dengan adjacent. Opposite yang bertentangan, sisi yang bertentangan bahagi dengan sisi yang bersebelahan. Okey, sisi KM, KLM ya. Kan nilai tangent X sama dengan 5. Opposite dia 5 per 12. Okey, dekat sini, dekat sini sudut X itu adalah sudut cakar. Okey, sudut cakar. Kita lihat daripada sukuan 1, 2, 3, 4. Okey, dekat sukuan 1 semua positif. Dekat sukuan 2 sin sahaja positif, dekat sukuan 3 tangen sahaja positif, dekat sukuan 4 cos sahaja yang positif. Kita lihat pula dia punya 90 darjah, 90 darjah ke 180 darjah, 180 darjah ke 270 darjah. So tangen positif hanya di sukuan yang ketiga, iaitu di antara 180 hingga 270. So negatif lah. Untuk tangen X kita punya jawapan adalah negatif 5 per 12, kerana sudut X itu ialah sudut cakar, okay? Kurang daripada 180 darjah.